Hai semua, apa khabar? Saya Cikgu Dani. Kembali lagi kita dalam siri trading indicator. Untuk siri pada kali ini kita menggunakan indicator Bollinger Band. Alright. Untuk mulakan trading kena tahu dulu apa indicator yang kita gunakan. Alright. Kita kena kenal pasti dulu apa itu Bollinger Band. Bollinger Band ni dicipta oleh John Bollinger Band. Ingat eh, John Bollinger Band pada tahun 1977. Alright. Ia juga digunakan untuk melihat volatility market. Alright. Uh, Bollinger band ni sebenarnya dia, dia dikenali sebagai leading indicator dan mempunyai garis dan juga bentuk. Ah uh, garis dan juga bentuk ni main peranan penting. Sebentar lagi saya akan jelaskan. Dan seterusnya yang paling penting, Bollinger band ni dia digunakan untuk melihat perubahan trend dan juga kekuatan trend. Perubahan trend bermakna dia uh, kita boleh melihat uptrend, downtrend dan juga kekuatan untuk meneruskan perjalanan. Okey, seterusnya kita kena tahu dulu yang paling penting setting. Ha, banyak di luar sana trader menggunakan setting-setting mengikut kesesuaian masing-masing, tapi untuk sesi kali ini, untuk siri kali ini kita menggunakan default setting. Ha, saya hanya menggunakan default setting sahaja pada uh, Bollinger Band ni. Alright. Jom kita melihat ini adalah default setting, macam mana nak masukkan? Okey, tekan insert indicator trend dan pilih Bollinger Band. Okey, ini default setting. Kita tak ada setting apa-apa. So, just terus tekan OK. Ha, so, kita dah ada, ada tiga garis utama eh. Upper band, middle band dan juga lower band. Alright. So, jom kita tengok dulu apa yang kena kenal uh, garis Bollinger Band ni. Eh. Tiga garis utama Bollinger Band. Ini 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 adalah perkara penting untuk menggunakan Bollinger Band. Kena kenal pasti uh, iaitu upper band, middle band dan juga lower band. Okey, yang pertama kita pergi dulu upper band eh. Upper band dia berfungsi sebagai resistant. Dia menandakan kekuatan uptrend. Okey, jelas eh. Okey, seterusnya guna uh, kita boleh kena kenal pasti juga iaitu middle band. Middle band ni digunakan untuk perubahan trend. Ah dia di antara tengah-tengah sama ada uptrend ataupun downtrend. Seterusnya, yang ketiga iaitu Lower band, lower band digunakan sebagai support. Ia menentukan kekuatan downtrend. Ah, ha, maksudnya kalau you nampak upper band, kena ingat uptrend. Kalau nampak lower band, kena ingat downtrend. Itu je. Okay. So macam mana nak kenal pasti? Okay. Dalam kes ni saya akan tunjuk sebentar lagi dalam bentuk chart. Okay. So untuk mengenal pasti uptrend dan juga downtrend mudah saja pastikan kenal pasti candlestick lah dalam um, dalam apa yang kita belajar sebelum ni iaitu kita ada dua candlestick iaitu candlestick bull dan juga candlestick bear. Okey, yang paling penting kena kenal pasti candlestick close price. Alright, dalam kes ni saya ada buat contoh di mana kita melihat candlestick bull close price di atas middle band bermaksud uptrend. Itu je. Eh. Seterusnya jika candlestick bear close price di bawah middle band bermaksud downtrend. Ha, mudah eh. Sekiranya candlestick bear close price di bawah middle band downtrend. Dia close price di atas middle band. Kalau candlestick bull menandakan uptrend. Itu mudah je. Sebentar lagi saya akan tunjukkan contoh. Okey, selain tu juga, ha, bentuk Bollinger Band juga sangat penting. Okey, untuk kita trading lah. Kita akan boleh melihat lah dalam keadaan, uh, dalam market semasa you akan boleh nampak eh okey yang paling penting kena kenal dulu bentuk-bentuk uh, Bollinger band yang pertama ada bentuk flat uh, saya ada tandakan sini seterusnya ada bentuk squeeze dan break seterusnya ada tilt uh, kena kenal pastilah ah uh, dia fungsi-fungsinya berlainan okey yang pertama kita melihat bentuk flat flat kalau kalau you nampak upper band middle band lower band flat uh, dia menandakan market sedang sideways Alright. okay. Seterusnya anda akan melihat bentuk BB squeeze. Ah, yang ni hati-hati. BB squeeze menandakan dia nak break sama ada uptrend ataupun downtrend mengikut candlestick semasa yang menentukan tu. Alright. Dan seterusnya break. Ah, break ni you akan nampak sampel yang saya tunjukkan sekarang pada pada slide dia market breakout sama ada uptrend dan juga downtrend. Ah, mengikut keadaan semasa. Alright. Seterusnya you boleh nampak eh uh, till uh, sama ada uptrend ataupun downtrend. You akan nampak incline ataupun decline. Ah uh, so dalam kes ni uh, nanti saya akan tunjukkan beberapa contoh juga. Tapi yang paling penting untuk mula trading pastikan kena ada trading plan. Okey. Sebentar lagi kita tengok yang paling penting untuk kenal pasti signal iaitu candlestick bull ataupun bear tersebut. Yang paling penting dia close atas middle band ataupun luar upper band yang tu menandakan signal juga. Yang kedua untuk downtrend, dia uh, candlestick bear pastikan close price di bawah middle band ataupun lower band ia menandakan downtrend juga. Dalam kes ni kita ambil signal eh. Candlestick bull close daripada uptrend. Ha, contoh eh. Candlestick bull trend, saya namakan candlestick bull up trend apabila candlestick bull close di atas middle band ataupun upper band ah ha, dia candlestick bull up trend dalam keadaan bb tail, bb tail ke atas dan entry di zone middle band eh satu sat, ha, selalu saya menggunakan satu ataupun dua layer okey dalam kes ni saya menggunakan satu layer je alright entry di middle band ataupun lower band sekiranya ada penurunan kita boleh entry lagi untuk ke lower band dan uh, macam mana nak exit? Uh, exit untuk TP, take profit dulu. Take profit sekiranya penurunan di zone middle band boleh entry, kenaikan di upper band boleh TP. Itu sekiranya menggunakan TP1. Dalam kes ni kita menggunakan TP1 sahaja dulu. So dia ada signal, dia ada entry dan juga TP. Kemudian di mana zone exit mungkin boleh exit minimal loss ataupun stop loss. So di zone-zone yang mungkin boleh kita keluar daripada market sekiranya tidak mengikut apa yang kita rancang. Contoh uh, kita entry berdasarkan signal bull uptrend kemudian uh, kita entry berdasarkan signal bull uptrend kemudian kita masuk position di middle band. Kemudian price buat penurunan pada low band dan ada candlestick band yang close price di a lower band. Ah, uh, so menandakan itu zone zone stop loss. Okay. So uh, kita kita terus uh, kepada aplikasi. Okay. Jom saya akan tunjukkan beberapa contoh aplikasi ini sangat mudah untuk kita praktik praktikkan. <laughs> okay. Jom kita melihat keadaan sekarang. Ah, uh, sekarang dalam keadaan live market eh. Okey, contoh di uh, gold sekarang eh kita tengok eh. Okey, kita ambil back test back test yang sebelum-sebelum ni lah sebab market dah jalan kan. Alright, ini contoh uptrend. Okey. Kita kenal pasti candlestick bull close price melepasi middle band. Okey, dia ada dua je untuk uptrend. Dia close uh, candlestick bull close price middle band, candlestick close price di upper band. Dia menandakan uptrend. Okey, yang ni kita nampak signal menandakan uptrend. Maknanya kita dah nampak signal dia dulu. Okey, kemudian entry dia di mana? Entry di middle band. Nampak tak? Dia akan bagi entry. Dia akan retest dulu. Alright? Kemudian kenaikan memberi TP. Maksudnya kalau entry, okay, uh, kena faham eh, dia bagi signal. Kemudian kita entry satu layer di sini. Kemudian kita boleh TP di upper band. Alright? Ini adalah uh, macam mana kita melihat pergerakan market. Uh, bagaimana pula dia turun uh, sebab tu exit plan kita di sini jika ada candlestick bear yang close price di luar bb ini adalah zone exit okey jom kita cari lagi beberapa contoh untuk downtrend pula kita lihat downtrend ada kat sini tak ada tak okey so kalau kita tengok di sini pun dah ada eh ha, contoh yang terdekat uh, kita ambil yang ni je candlestick bear close price di bawah middle band okey so maksudnya retest ni dah boleh entry entry di mana ah ha, ni di sini di retest yang uh, dah sentuh kepada middle band eh, sebab middle band adalah zone entry sebab tu kena ingat ini adalah trading plan untuk kita mulakan a uh, trading okey so dalam kes ni kita uh, kita melihat keadaan downtrend dah bagi signal okey Kemudian kita tunggu entry. Price buat penurunan mencari TP. Okey. Ah, kenaikan tak ada tak? Ada tak? Jika kita entry sell sini, kenaikan buat uh, sampai upper band, tiba-tiba muncul candlestick bull, close price di luar upper band. Ha, yang tu kita keluar dulu. dulu okay. Mungkin boleh cut loss ataupun stop loss dululah. Dan kita tunggu balik setup-setup yang ada. Okey, saya bagi contoh lagi yang mana mungkin kena stop loss. Okey, kita cari dulu mungkin di H1 mungkin ada kita cari dulu uh, mungkin kena stop loss uh, ada tak okey selalunya dah TP dulu eh dalam kes ni uh, Alright kita cari mungkin ada mungkin ada mungkin tak ada hmm, nampaknya ah tak okey contoh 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 uh. okey kita cari di sini yang mungkin kena stop loss ini ah, di luar BB pun boleh guna eh middle band Nah ni signal entry TP dia tak ada keluar uh, untuk candlestick ah, dia kena cari candlestick yang keluar okey saya akan cari contoh yang keluar kita buy dia keluar okey contoh ha ah, ni ada cantik ini contoh eh alright ah, ini contoh yang ah, agak baik okey contoh kat sini uptrend kan okey ini uptrend kita boleh gunakan uh, candlestick bull yang close price middle band. Ataupun kita boleh gunakan yang close price di upper band. Dia meneruskan perjalanan. Tapi contoh dalam case ni kita buy dulu satu layer. Kemudian price buat penurunan. Nampak tak? Uh, bagi yang mana nak guna dua layer pun boleh. Tetapi kena clear eh. Uh, di mana zone exit. Iaitu candlestick band yang close price di luar BB. Maksudnya ini kita nampak. So, maknanya kita keluar driven market. Kenapa kena keluar? Nampak tak? Bila dia ada keluar uh, back close price di luar lower BB, dia akan meneruskan perjalanan ke bawah. Yang tu kena clear. Okay, faham eh? Okay, dan uh, saya nak bantu lagi. Uh, tengok uh, beberapa contoh lagi untuk kita aplikasikan. Sebenarnya saya banyak uh, menggunakan di time frame H4 sebenarnya. Uh, Ni sangat-sangat mudah untuk kita aplikasi. Okay, contoh yang terdekat eh. Kita, yang tadi dalam bentuk uh, Bollinger Band. Eh, bentuk Bollinger Band eh, yang kita nampak ini. Sideway kan Okay Bermakna ini adalah peluang-peluang kita Untuk mencari Peluang Buy Ataupun sell lah ha, Dia ada di Sekitar sideway Okay Contoh dalam keadaan sekarang Kita ambil candlestick Yang uh, Bull Yang mendandakan signal kita Kemudian Dia buat penurunan Entry Kemudian dia buat Kenaikan untuk mencari TP Seterusnya dia bagi signal lagi Nampak tak Dia bagi signal lagi Eh yang close price ni adalah semua adalah signal, maknanya a uh, dia adalah entry zone. Entry zone yang mana kita boleh tunggu semula untuk kenaikan ni uh, untuk mencari TP. Yang ni kena clear. Okay So ini adalah uptrend. Saya bagi contoh lagi downtrend. Okay kita nampak candlestick bear yang close price. Ini sebelum ni ada tak? Ah uh, contoh kita ambil ni kan. Kita nak sell. Eh? Contoh eh? Daripada sideway ni contoh kata tadi saya ambil peluang untuk buy kan. Ah ha, ini katalah you focus untuk mencari sell. Okey ini adalah kita nampak candlestick bear yang close price di bawah middle band. Betul. So maksudnya kenaikan di upper band ni boleh entry sell TP di middle band. Ah ha, dia macam tu. Okey dan seterusnya katalah nak fokus sell lagi okey no problem kita tengok candlestick bear yang close price di bawah middle band entry-nya di mana Sekarang dia tak bagi entry kan dia bagi penurunan penurunan kan? tak mengapa sebenarnya dia tetap bagi entry kalau kita lihat ini adalah zone entry dan mungkin ada floating juga sebab exit plan tak ada lagi sebab kita fokus sell kita tunggu candlestick bull close price di upper band kan maksudnya tiada candlestick close price Uh, di upper band dan kita boleh terus mencari TP. Ha. Okey. So yang paling penting untuk mulakan trading pastikan kena ada trading plan lengkap di mana signal kita fokus untuk buy ataupun sell. Pastikan zone entry. Ha maksudnya gunakan a uh, layer di zone entry. Ah uh, selalunya uh, saya gunakan dua layer di middle band ataupun di lower band dalam kes ni eh. Dan uh, take profit di kawasan upper band ataupun lower band kita gunakan dan stop loss paling ingat jika ada candlestick trend yang berlawanan candlestick bull kita contoh kita buy menggunakan candlestick bull tapi tiba tiba ada candlestick bear yang close price di bawah lower band ataupun luar BB, ah ha, yang tu kena cari zone zone. Untuk exit. Okey. Itu saja untuk uh, siri kita. Untuk pada uh, kali ini. Kita jumpa lagi. Dalam siri-siri uh, yang akan datang. Jumpa lagi.